Sistem penetapan harga runcit petrol dan diesel akan diumum esok. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menegaskan keputusan itu dibuat dalam mesyuarat kabinet semalam. Ia mengambil kira pelbagai aspek dan kepentingan semua pihak sama ada pengusaha stesen minyak mahupun orang ramai. Seperti yang disebut oleh Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan bahawa penentuan harga RON 65 dan diesel akan diputuskan setelah mesyuarat Jemaah Menteri. Dan mesyuarat Jemaah Menteri semalam telah membincangkannya dan telah ada ketetapan dan keputusan. Cuma pengumumannya akan dibuat paling lewat pada besok hari. Beliau ditemui media selepas merasmikan kempen Ong Mali 2019 di sebuah pasaraya besar di Ibu Negara. Kerajaan menerusi Kementerian Kewangan pada 23 Disember lalu mengumumkan mulai 1 Januari 2019 harga bahan api termasuk RON 95 akan mula diapungkan secara mingguan. Sistem apungan mingguan yang sepatutnya bermula pada 1 Januari itu bagaimanapun terpaksa ditangguhkan antaranya kerana perlu mengkaji pandangan pengusaha stesen minyak berhubung sistem penetapan harga runcit baharu. Buat masa ini RON 95 berharga RM2.20 seliter, RON 97 RM2.50 seliter dan diesel RM2.18 seliter.